Jangan lupa subscribe channel saya, Puan Tong. Terima kasih. Salam sejahtera. Jom belajar membaca dan mengeja Bahasa Melayu bersama dengan Puan Tong. Tajuk hari ini, membaca dan mengeja suku kata KV-KV yang bermula dengan B-A-B-A, B-I-B, B-U-B-U, B-I-B-A atau B-I-B-A dan B-O-B-O. Jom kita bermula. B-A-B-A, B-I-B, B-U-B-U, B-I-B-A atau B-I-B-A dan B-O-B-O. Sekali lagi, B-A-B-A, B-I-B, B-U-B-U, B-I-B-A, B-I-B-A, B-O-B-O. Ba, bi, bu, be, be, bo. B-A-B-A, C-A-C-A, ba-ca. B-A-B-A, C-A-C-A, ba-ca. B-A-B-A, C-A-C-A, ba-ca. B-A-B-A, T-A-T-A, ba-ta. B-A-B-A, T-A-T-A, ba-ta. B-A-B-A, T-A-T-A, ba-ta. B-A-B-A, J-A-J-A, ba-ja. B-A-B-A, J-A-J-A, ba-ja. B-A-B-A, J-A-J-A, ba-ja. B-A-B-A, T-U-T-U, ba-tu. B-A-B-A, T-U-T-U, ba-tu. B-A-B-A, T-U-T-U, ba-tu. B-A-B-A, H-U-H-U, ba-hu. B-A-B-A, H-U-H-U, ba-hu. B-A-B-A, H-U-H-U, ba-hu. B-A-B-A, J-U-J-U, ba-ju. B-A-B-A, J-U-J-U, ba-ju. B-A-B-A, J-U-J-U, ba-ju. B-A-B-A, K-I-K-I, ba-ki. B-A-B-A, K-I-K-I, ba-ki. B-A-B-A, K-I-K-I, ba-ki. B-I-B, J-I-G, B-G. B-I-B, J-I-G, B-G. B-I-B, J-I-G, B-G. B-U-B, K-U-K, B-U-K. B-U-B, K-U-K, B-U-K. B-U-B, K-U-K,
buku. Biubu, biubu, bubu. Biubu, biubu, bubu. Biubu, biubu, bubu. Biubu, mimi, bumi. Biubu, mimi, bumi. Biubu, mimi, bumi. Biubu, elulu, bulu. Biubu, elulu, bulu. Biubu, elulu, bulu. Biubu, siucu, bucu. Biubu, siucu, bucu. Biubu, siucu, bucu. Biibe, elaili, beli. Biibe, elaili, beli. Biibe, elaili, beli. Biibe, sic, besi. Biibe, sic, besi. Biibe, sic, besi. Biibe, lela, bela. Biibe, lela, bela. Biibe, lela, bela. Biibe, sieca, beca. Biibe, sieca, beca. Biibe, sieca, beca. Biobo, elela, bola. Biobo, elela, bola. Biobo, elela, bola. Sekian, terima kasih. Jangan lupa subscribe channel saya, Puan Tong.